Hey guys! Hey! Let's go to the Bazaar Ramadan! It's 5 PM already! Saya ada RM10 je ni. Soalnya pun. Ya, me too. Oh, come on guys. Let's make up the challenge. Now it's time for KZTV. Lepas ni, kita akan pergi ke Bazaar Ramadan Taman Tun Dr. Ismail. Dekat je dengan KidZania Kuala Lumpur. Ha, dan juga kita akan bersama dengan ahli KongreZZ KidZania Kuala Lumpur 2018. YouTube channel Rasmi KidZania Kuala Lumpur and see you before.